Cerita ni hebat lah. Memang seronok. Dah pukul berapa ni? Apa? Dah pukul 9? Lagi 20 minit kita orang kena pergi doktor kanak-kanak. Emma, boleh awak siapkan diri? Kita kena pergi dah ni. Mana pula beg saya? Alamak. Emma, awak kat mana ni? Awak dah siap ke? Boleh ke kita pergi sekarang? Emma, janganlah lambat. Kita dah lambat ni. Awak menyorok ke? Keluarlah. Mama tak ada masa lah nak main. Cepatlah, kita dah lambat. Mama tahu awak ada bawa selimut ni. Keluar sekarang. Tak ada atas katil. Mana dia ni? Emma. Alamak, buang masa lah macam ni. Kita orang dah kena pergi. Oh, coolnya. Yulian, boleh tolong Mama? Mana Emma ni? Mana saya tahu Mama? Saya kan kat bilik saya ni. Emma tak ada kat sini lah. Alah, Yulian, awak tahu kan? Saya tak tahulah Mama. Kenapa Mama selalu fikir yang saya buat semua benda pelik? Saya tak teruk sangat lah. Lagipun saya tengah tengok video ni. Saya tak nak kena kacau dengan Mama, Papa, Hana ataupun Emma. Maknanya semua orang tak boleh kacau saya. Yelah. Tapi Yulian, boleh tak awak jadi budak baik? Tolong Mama. Tolonglah. Alah, Mama, saya tak ada mood lah. Kena ke? Ni berkaitan dengan Emma, bukan saya. Tolonglah, Mama. Saya tak nak. Alah, Yulian, tolonglah. Mama nak turun cari dia. Awak boleh tolong cari dia kat bilik lain. Yelah. Emma, dia tak ada kat sini lah. Mana dia ni? Bunyi apa tu? Saya tak tutup TV ke? Sekarang saya tahu Emma kat mana. Dia tengah tengok TV. Haha, tengok tu. Mama, Yulian, awak ke? Emma tak ada kat sini lah. Saya dah cari dia. Tapi tak jumpa. Sorry lah, Mama. Yulian, tolonglah cari lagi. Yulian, tolonglah, Mama. Mana Emma ni? Mama dah mula risau lah. Yelah. Saya pergi cari kat ruang tamu besar pula. Okey, Mama. Tolonglah, Yulian. Terima kasih. Mana dia ni? Saya dah cari kat semua tempat. Tapi saya belum cari kat bilik air lah. Emma? Dia tak ada kat sini lah. Tapi hari tu dia ada sorok kat tandas. Mana pula dia ni? Kita kena ada kat klinik 10 minit je lagi. Ada apa dengan dia ni? Mana dia? Mungkin dia kat luar. Hahaha, tak masuk gol lah. Saya pun boleh masukkan. Tapi hari tu tak boleh pula. Yulian, mana boleh jadi ni? Mama risaukan Emma. Sibuk mencari dia. Awak pula tengok TV. Saya dah cari dia lah, Mama. Sorry lah, dia memang tak ada. Saya ada masuk bilik Hana. Kat situ pun dia tak ada. Sorry lah, Mama. Saya tak tahu dia kat mana. Mana dia ni? Mama risau lah. Mama memang tak boleh jumpa dia lah. Baik kita call polis lah macam ni. Hello, ni Keluarga Vogel. Apa? Encik boleh nampak kat skrin? Taklah, saya tak telefon pasal Yulian. Ni pasal benda lain. Saya hilang anak kecil saya, Emma. Dia 3 tahun. Dia pakai rompers warna turquoise dengan gambar penguin. Saya tak boleh jumpa dia lah. Okey, Puan Vogel. Puan last nampak Emma kat mana? Sebenarnya masa makan. Aha, lepas tu Puan tak pedulikan dia langsung. Dia masuk bilik dia main. Aha. Saya rasa dia ada kat rumah ni lagi. Takkan dia cabut lari pula. Sebab tu Puan call polis. Siapa yang patut saya call lagi? Mama, polis dah sampai. Hello, balik saya pergi dari sini. Mungkin dia kenal saya. Hello? Macam kenal je awak ni. Bukan ke awak yang... Taklah, saya tak tahu apa encik cakap. Saya bukan dia lah. Bukanlah. Alamak. Mama, saya ada benda nak tanya lah. Apa dia? Mama tengah cari Emma kan? Yelah, tengah cari lagi. Mama dah cuba dengan tu tak? Dengan apa? Hello, kat rumah Keluarga Vogel ni awak boleh dapat air coklat percuma. Air coklat percuma untuk budak perempuan je. Apa? Ada air coklat? Kat mana? Saya tak bau pun. Saya suka air coklat. Haha, saya dah agak. Mama, tengoklah. Emma, tu pun awak. Mana awak dari tadi? Mama risaulah. Mana air coklat? Saya nak cawan besar dengan krim sekali. Saya nak yang suam. Emma, Mama risau sangatlah. Awak hilangkan diri je. Mama siap call polis lagi. Kenapa ni? Nampak tak? Saya detektif yang bagus sekali. Saya terus boleh jumpa dia. Encik boleh pergi sekarang. Sekarang saya tahu awak ni siapa. Saya dah ingat dah. Awak budak lelaki yang suka buat kacau kat Taman Aqua kan? Yelah. Apa? Saya buat kacau? Mana ada lah. Mungkin encik tak kenal saya lah. Saya pun tak kenal encik lah. Encik tahu pintu kat mana kan? Emma, dishwasher bahayalah. Baik jangan buat lagi. Lagipun tak ada air coklat pun. Sorry. Apa? Tak ada air coklat? Tapi tadi ada orang cakap ada air coklat sedap. Yelah, abang yang cakap.
Apa? Alah. Tak kisahlah pasal air coklat tu. Kita kena pergi klinik kanak-kanak lah, Emma. Awak ada kena suntik lah. Harap-harap kita sempat sampai. Oh, tidak. Kena suntik. Sekarang baru saya ingat kenapa saya menyorok tadi. Baik, saya masuk balik. Saya tak ada kat sini lah. Kalau ada orang cari saya tak ada kat sini. Yulian, tolong tutup pintu ni.